Selamat datang ke video saya, channel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Siapa ni tintang. Thank you very much. Okay, boleh guess tak siapa yang bagi, bang? My lovely today. Your lovely family. So, thank abang... Thank you for the okay. Okay, nak wish apa, abang? Wish all the best to me. Thanks God for this. Okay. Bye. Happy birthday again. Thank you. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Okay. Alhamdulillah hari ini 22/2/2022 memang hari yang terbaik, memang nombor yang cantik. Right. Alhamdulillah ayah dah sampai ke umur 55. Syukur alhamdulillah atas kesihatan keberkatan yang Allah berikan pada hari dapat kita melahirkan hari yang ke-25. Terima kasih kepada isteri ayah tercinta, daripada daripada anak-anak ayah semua. Okey, insya-Allah ayah akan jadi ayah terbaiklah untuk semua. Okey. Nanti tengok ada yang dapat apa ni. Nanti kita akan unboxing ni. Okey. Happy birthday.